Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah kita dengar beberapa buah hadis pagi hari ini, insyaallah mudah-mudahan bermanfaat untuk kita. An Abi Bismillahirrahmanirrahim. Wa nusalli ala Rasulihil Karim. An Abi Umamah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatul kursi fi duburi kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannah illa an yamuta. Wa fi riwayatin wa qul huwallahu ahad. Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca ayat kursi selepas setiap solat fardu, maka perkara yang menghalangnya daripada memasuki syurga hanyalah kematian. Dalam riwayat yang lain disebutkan juga pembacaan surah Qul Huwallahu Ahad bersama ayat kursi. Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca ayat kursi selepas setiap solat fardu, maka perkara yang menghalangnya daripada memasuki syurga hanyalah kematian. Dalam riwayat yang lain disebutkan juga pembacaan surah Qul Huwallahu Ahad bersama ayat kursi. Anil Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatal kursi fi duburis salatil maktubati kana fi zimmatillahi ila salatil ukhra. Sayyidina Hasan bin Ali radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca ayat kursi selepas solat fardu akan berada dalam tanggungjawab, yakni penjagaan Allah Subhanahu wa taala sehingga solat yang satu lagi. Sayyidina Hasan bin Ali berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca ayat kursi selepas setiap solat fardu akan berada dalam tanggungjawab, yakni penjagaan Allah Subhanahu wa taala hinggalah solat yang satu lagi. An Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi wa qala, ya Muaz wallahi inni la uhibbuka. Faqala, أوصيك يا معاذ لا تدعنا في دبر كل صلاة تقول اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Sayyidina Muaz bin Jabal meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memegang tangannya lalu bersabda, wahai Muaz, demi Allah aku mencintai kamu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku mewasiatkan kepada kamu wahai Muaz, setiap kali selepas selesai solat fardu, jangan sekali-kali kamu terlepas daripada mengucapkan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu dan mengelokkan ibadah kepadamu. Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memegang tangannya lalu berkata, wahai Muaz, demi Allah aku mencintai kamu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aku mewasiatkan kepada kamu wahai Muaz, setiap kali selepas selesai solat fardu, jangan sekali-kali kamu terlepas daripada mengucapkan Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk berzikir kepadamu, bersyukur kepadamu dan mengelokkan ibadah kepadamu. An Muslim ibn al-Harith at-Tamimi radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu asarra ilayhi faqala, idzan sarafta min salatil maghribi faqul Allahumma ajirni minan nar sab'a marratin, fa innaka idza qulta dhalika thumma mutta fi laylatika kutiba laka jiwarun minha.
وإذا صليت الصبح فقل كذلك فإنك إن مت في يومك كتب لك جوار منها. Sayyidina Muslim bin Haris Tamimi radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbisik kepadanya, apabila kamu telah selesai solat maghrib, bacalah Allahumma ajirni minan nar, yakni terjemahnya ya Allah selamatkanlah daku daripada neraka, sebanyak 7 kali. Kerana sesungguhnya apabila kamu menyebut kalimah itu kemudian kamu mati pada malam itu, maka kamu akan terselamat daripada neraka. Dan apabila doa ini kamu baca sebanyak 7 kali selepas solat subuh dan kamu mati pada siang hari itu, maka kamu akan terselamat daripada neraka. Sayyidina Muslim bin Haris Tamimi radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbisik kepadanya, apabila kamu telah selesai solat maghrib, bacalah Allahumma ajirni minan nar, ya Allah selamatkanlah daku daripada neraka, sebanyak 7 kali. Kerana sesungguhnya apabila kamu menyebut kalimah ini kemudian kamu mati pada malam itu, maka kamu akan terselamat daripada neraka. Dan apabila doa ini kamu baca sebanyak 7 kali selepas solat subuh dan kamu mati pada hari itu, maka kamu akan terselamat daripada neraka. Keterangan: Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berbisik kepada sahabat tersebut supaya kepentingan perkara yang diberitahu terpahat di dalam hatinya. Alhamdulillah, kita telah dengar beberapa buah hadis mengenai amalan bacaan selepas solat wirid yang Nabi ajarkan kepada kita. Mudah-mudahan kita dapat amal dan kita sampaikan kepada kawan-kawan rakan-rakan kita yang lain, insya-Allah. Subhanallah bihamdihi, subhanakallah, insya-Allah.